Assalamualaikum. Apa khabar Little Khalifah Teacher? Semua Little Khalifah Teacher sihat? Ha, hari ni Teacher nak share satu aktiviti untuk Little Khalifah tau. Iaitu aktiviti pouring skill. Ha, pouring skill ni aktiviti apa ya? Ha, pouring skill ni aktiviti Little Khalifah tuang air dalam gelas ke, dalam cawan ke, tak kisahlah pakai botol ke, pakai jug. Nanti Little Khalifah tengok video teacher share, okay? Little Khalifah dah tengok video teacher share tu. Nanti Little Khalifah buat aktiviti tu sama-sama dengan abang, dengan kakak, dengan mama, dengan papa tau. Okey, itu saja aktiviti untuk hari ni. Terima kasih. Assalamualaikum Little Khalifah. Jumpa lagi.